Okey, video hari ni saya nak kongsi sikit tentang masalah yang ada pada Celcom. Jadi kalau korang berminat, stay lah tengok sampai habis, okey? Check it out. Okey, sekarang ni cerita tentang masalah Celcom. Ha, apa masalah Celcom ni? Sekarang ni kan, melalui okey, pengalaman yang saya ada selama lebih kurang saya rasa 7-8 tahun juga saya kekal guna telco yang menggunakan rangkaian Celcom. Darilah pada guna Cel, daripada guna Celcom sampai ke Red One, TuneTalk, SOX. So saya bertukar-tukar 4 telco ni dan saya perhatikan dekat kawasan yang saya tinggal ni sekarang memang masalah betul line Celcom. Especially daripada segi kelajuan, memang nak capai 100 Mbps, 80 Mbps bukan senang. Sangat-sangat susah. Tapi walau macam mana pun, mungkin tempat lain ada yang okey. So, saya tak boleh cakap benda ni secara tepat lah. Ini cuma dalam keadaan pengalaman saya dan tempat yang saya tinggal. Selain tu, daripada segi kelajuan, kita ada masalah juga seperti line selalu tak ada. Okay, line selalu tak ada tu macam ada masa kan, rutin-rutin saya setiap pagi kan ada dekat satu tempat tu kan. Bila saya tengah duduk dalam kereta kan, katakan saya nak buka handphone kan, nak tengok Facebook ke apa kan. Bila buka internet je dalam keadaan E. Ha, dia selalu E, tak habis-habis mesti E. Bila saya dah keluar daripada tempat tu, so bolehlah jumpa 4G, adalah internet. Tempat yang saya gunakan tu bukannya dalam bilik ataupun dalam bangunan, tapi luar bangunan dekat tempat parking kereta. Saya duduk dalam kereta, saya buka internet, tak ada internet. Internet dia E memanjang. So apa pun tak boleh buat. Jadi disebabkan tu, saya tukar SIM card lah. Main personal number saya sekarang, saya guna telco yang menggunakan line Digi. Tapi telco saya guna Tone Wow. Saya guna pun plan paling murah RM35 sebulan. Sekadar ada high speed internet dan data banyak-banyak saya tak perlu sebab dekat rumah dah ada wifi. Bila saya tukar ke Digi, line okey lah. Okay, mungkin dekat tempat saya tu memang Digi tak ada masalah congest ataupun pengguna terlalu ramai. So, cerita pasal Celcom ni. Segala punca yang berlaku ada banyak. Satu, penggunaan yang terlalu ramai. Jadi kita boleh cakap macam ramai pengguna yang guna line Celcom dekat kawasan saya. Lepas tu, kalau cerita daripada sudut lain untuk kefahaman lah, untuk just nak faham-faham, korang tahu kan di mana Celcom ni ada banyak telco yang tumpang dia. Seperti Yudo. Jangan cerita Yudo, kita cerita Celcom, memang pakai pencawang dia Celcom lah. Lepas tu Yudo, lepas tu Red One, lepas tu B1, then TuneTalk atau Halo Telco, lepas tu XOX. So kita boleh cakap 6 telco menggunakan pencawang Celcom. Kalau 6 telco, kita campurkan lagi seperti Maxis. Maxis sekarang ni tak ada telco tumpang dia. Lepas tu Digi dan Tone Wow. Tone Wow guna line Digi. U Mobile, lepas tu ada 11, yes. Contohlah, okay. Ini yang biasa orang nampak lah. Jadi setiap pengguna yang nak bertukar-tukar line, nak tukar-tukar telco, nak port in, nak kekal nombor lama, peluang adalah besar untuk kena dekat coverage Celcom. Sebab 6 telco menggunakan pencawang Celcom. So nampak tak dekat sini? Okay, dalam ramai-ramai ni kan, bila orang nak bertukar kepada telco lain, diorang boleh jadi terjebak dan tersangkut dekat 6 telco yang berbeza tapi menggunakan pencawang yang sama. Ini pun bagi saya dia memang jadi satu masalah. Sebab apa? Orang pakai ni, pakai ni, pakai ni, pakai ni, tapi diorang tetap duduk dalam satu pencawang yang sama yang menyebabkan congest, yang menyebabkan jumlah pengguna terlalu ramai dan telco tersebut, pencawang tu tak boleh menampung jumlah pengguna yang ramai dekat situ. Tapi ini bukan memberi maksud yang Celcom tu tak bagus. Pencawang dia meluas, dia coverage yang meluas, tapi jumlah pengguna tu dah terlebih daripada yang sepatutnya mungkin. Lebih kurang macam tu lah. Saya tak pernah jumpa buat speed test tinggi-tinggi dekat line Celcom. Tapi bila saya dah tukar ke telco macam Tone Wow ni apa semua kan, ni saya dah buat kertas sikit lah bila saya live dekat TikTok. So saya boleh capai kelajuan macam ni. Saya harap saya boleh zoom sikit nanti. Okay, sebab bila saya dekat sini, lighting saya tak ada dekat situ. Macam ni lah. Ni maksimum saya boleh tunjuk. Kalau tak, gelap. So ini kelajuan yang saya dapat. Korang bayangkan guys, saya pakai plan paling murah RM35, tapi saya boleh capai kelajuan internet yang ratus-ratus Mbps. Adakah ini satu benda yang pelik? Tidak. Okay, tapi kena kenal pasti. Speed test yang saya buat
berdasarkan rangkaian 4G. Dan kalau korang nak tahu, 4G untuk capai 100-200 Mbps bukanlah satu kerja yang mudah, bukanlah satu peluang yang tinggi. 4G bang, sebab 4G sangat-sangat meluas dan kita boleh cakap 4G ni antara default yang paling banyak ada dalam Malaysia lah. Kalau lain tak okey walaupun 4G tu, itu sebab lain lah kita nak cerita. Tapi 4G punya kemampuan at least 300 Mbps maksimum 4G eh. So saya dapat dengan hanya menggunakan signal 4G, saya boleh capai 100-200 Mbps dengan guna SIM card 9DG lah. High speed data, jangan pakai unlimited data, memang tak dapat lah 100 Mbps. Jadi kan, bila cakap pasal masalah kelajuan ni, so anda yang mempunyai kehendak, kemahuan dan preference mahukan satu internet yang tiada sekatan kelajuan yang tinggi, saya rasa macam Celcom ni kurang sesuai. Tapi macam saya cakap tadi, ianya subjektif. Mungkin dekat kawasan anda Celcom lah paling bagus, so why not, nak cakap macam mana, memang pakai je lah Celcom. Tapi kan, bagi saya, kalau dekat tempat saya tinggal ni kan, saya pakai Digi, saya mendapat satu peluang yang cerah untuk mencapai kelajuan yang 100-100 Mbps ni. Kalau 5G jangan cerita bang, laju. Tapi ni 4G eh. 4G nak dapat 100-100 Mbps ni bukan senang sekarang eh. Bukan senang sebab jumlah pengguna ramai, bukan sikit-sikit. So ini sebagai satu panduan kepada anda, bila anda nak memilih, cubalah telco selain Celcom. Tapi apa-apapun, kalau betul lah memang Celcom yang terbaik dekat kawasan anda, pakai je lah, nak cakap macam mana lagi kan. Ini khas untuk yang sukakan high speed, sukakan kelajuan tanpa sekatan ni. Memang ini ubat dia. Sebab tu ramai orang tanya saya nak beli plan Town Wow ni yang unlimited. Saya cakap bukan tak bagus, tapi kalau anda nak pindah ke Town Wow ni bagus dia pada high speed. Sebab tu lah bila korang nampak kan ejen-ejen Town Wow duk cerita kelajuan 100-100 Mbps, benda tu bukanlah bohong, benda tu memang betul. Dia bukan memberi maksud kalau anda pakai Town Wow memang dapat laju-laju 100-100 Mbps tu, bukan memberi maksud macam tu. Tapi anda pakai SIM card Digi ataupun SIM card Town Wow ni, anda mempunyai peluang majoriti yang tinggi untuk capai kelajuan yang tinggi. Sebab Digi punya line ni banyak tempat kosong. Maksudnya mungkin kurang pengguna lah. Tengok tempat jugalah, tak boleh cakap apa, tengok tempat. Sebab apa, macam saya cakap tadi, kalau ramai-ramai tukar telco, yang pegang memang Celcom. Sebab 6 telco dah guna line Celcom, jadi terlalu ramai pengguna kat situ. Kalau korang pindah ke Maxis, ya Maxis cuma satu. Dan kalau korang pindah ke U-Mobile, yes pun cuma satu. Dan kalau korang pindah ke Digi, ada dua je, Town Wow dengan Digi. Dua yang pakai pencawang Digi. So dekat situ korang pun sendiri boleh nampak lah macam mana nak buat pilihan SIM card yang korang nak gunakan. Nak kekal nombor lama, nak nombor baru, terpulang, tapi tengoklah keperluan tu. Yang penting kenal pasti keperluan dan dapatkan satu info tentang kelebihan SIM card yang anda nampak di depan mata. Kalau kelebihan tu kena, jangan fikir panjang. SIM card memang tak boleh perfect, tapi kalau ada satu kelebihan tu yang kena dengan keperluan anda, baru pilih, baru beli. Itu memang walaupun harga mahal, harga murah, tapi korang tetap akan puas hati sebab ianya memenuhi keperluan yang awak mahukan. Okay, macam tu cara pilih eh. Jangan lupa kepada sesiapa yang nak dapatkan SIM card, boleh PM saya dekat ruangan description dekat bawah. Consider to subscribe, like kalau suka, share kalau berguna. I'll see you guys on my next video. Bye.